Allah nak bagi hidayah kat kita bersama-sama. Baik tuan-tuan, syafaat Nabi. Lagu mana nak dapat syafaat Nabi? Nak dapat syafaat Nabi ni, Nabi kata, yang pertama orang mati tak syirik. Hak tu aku nak bagi. Baik, jangan nak dapat syafaat Nabi. Nabi kata dalam satu hadis riwayat Muslim juga, Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Ini bukan. Hadis ni sahih riwayat Sahih Bukhari. Hak tadi riwayat Muslim. Ini dalam Sahih Bukhari, Nabi kata, as'adun nas bi syafaati yaumil qiyamah man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi. Nabi kata orang paling bahagia mendapat syafaat aku pada hari akhirat esok ni, orang yang mengucap dua kalimah syahadah dengan tulus ikhlas daripada hati. Kita ni tuan-tuan Islam bakar. Ini kita ni. Pasal apa orang panggil kita orang Islam? Pasal pak kita Islam. Mak kita Islam. Kira Islam ni kita. Kalau mati tuan-tuan, kira Islam ni. Ke bumi cara Islam. Kita ni. Ke bumi kubur orang Islam. Tapi kita ni tuan-tuan, ada di antara kita-kita ni yang keturun mak pak Islam, dia sendiri tak nak ucap pada. Ada tuan-tuan? Ha? Mak pak Islam. Tapi dia tak pernah mengucap. Ada. Jangan main tuan-tuan. Na'udzubillah. Tapi bukan kita sinilah. Ada. Sebab mak pak dia tu, nama pak dia pun Islam bakar agak. Tok Wan dulu Islam. Pak dia duk England contohnya. Mak pakai skirt, pak pakai seluar pendek. Duk main golf ya tuan-tuan. Cakap orang putih. Ha, mengucap tak erti. Ada. Ada. Allahu Akbar. Tunggu. Tok Imam tahulah. Kadang-kadang duk akad nikah tu suruh-suruh mengucap. Ada kan? Ha, suruh-suruh istighfar macam-macam ada bunyi. Macam-macam. Cuba istighfar tengok. Ha, Tok Imam mulalah sikit. Dia kata saya turut. Tok Imam kata astagfirullahalazim. Ha, ikut astagfirullahalazim. Lepas tu sambung. Ha, Tok Imam lah sambung sikit. Tok Imam kata alladhi. Dia pun kata alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Pasal apa tuan-tuan? Ni contoh. Oh, pandai pula alladhi waswisu fi sudurin nas kan tuan-tuan. Ada tuan-tuan. Allahu Akbar. Saya pernah jumpa satu majlis ni. Tapi Tok Imam saya nasihatkan. Jangan duk tanya depan orang. Kesian ke orang tu. Kalau nak ajak dia suruh main masuk bilik tak lu. Pengantin dulu. Dengan pengantin main masuk dulu. Hak lain duk luar. Kan? Panggil dengan pak dia ke? Mai. Nak suruh mengucap, suruh dalam. Nak suruh istighfar, suruh dalam kan. Sebab kadang-kadang ada setengah orang tu dia ketak. Kerana ketak ni, oi tuan-tuan, saya nak nikah dulu, Tok Imam tanya saya masa nak kat nikah tu, dia kata ustaz, rukun nikah berapa perkara? Saya kata Tok Imam kan ni rukun negara pun saya tak boleh jawab. Saya tanya lah rukun negara pun saya tak jawab ni. Saya nak kat nikah je. Oh, tak apa, tak apa kan. Kita ustaz balik Mesir dia duk tanya tuan-tuan. Rukun nikah apa-apa. Kita duk nampak. Dia tanya, aku nikah akan nikah. Aku terima akan nikah tu yang kita nak jawab kan. Ha, tak apa lah tuan-tuan. Sungguh. Kalau dia duk tanya soalan, tertukar rukun negara dengan rukun iman, rukun nikah dengan rukun Islam boleh jadi. Jangan main. Ya, ada setengah orang tu sampai 5-16 kali duduk musin. Ada Tok Imam pula kadang-kadang duduk gempak pula kan. Gempak. Macam budak-budak nak khatan lah. Kalau tu, kita duduk gempak dia lari ya, jangan main. Ha, duduk sekejap lagi tu, apa Tok Mudir buat main gaji injin tu. Gaji rata ya, lari lah ya, tu jangan duduk gempak kan. Kawan tu duduk ketak kan. Allahu Akbar. Hari tu saya bawa kawan pergi akad nikah. Tok Imam tu lambat nak kat nikah tu. Duk cerita ni. Dia berpeluh lah. Oh, saya tak sagi dah berpeluh dah kawan ni kan. Bapak tu pegang-pegang tu test dulu. Test tu nampak macam okey. Akak-akak tiga kali. Di atas saja aja ustaz. Ombu saja apa hang ketak orang tahu semua kan. Kita pergi duk gosok belakang kan tuan-tuan. Jangan. Astagfirullahaladzim. Tuan-tuan, sebab tu nak kena mengucap daripada hati. Bukan pasal apa Islam. Pak saya Islam. Tak, pasal kita ni Islam juga. Kita ni sayang kepada Nabi SAW. Baru Nabi kata, awak akan dapat syafaat daripada aku pada hari akhirat. Allahu Akbar. Tuan-tuan, muslimin dan muslimat. Nak dapat syafaat Nabi ni, tuan-tuan, salah satu amalan. Seorang sahabat Nabi, nama dia Anas bin Malik. Dia ni khidmat dekat Nabi. Anas bin Malik ni tuan-tuan,
Satu hari Nabi tanya dia, Anas, lama dah kamu duk khidmat kat aku ni, aku tak pernah bagi apa-apa, nak tak? Kalau aku nak bagi hadiah lah, cuba bagi tahu apa hadiah yang kamu nak, kok-kok lah aku boleh bagi. Lama dah duk khidmat dekat Nabi. Anas kata, saya tak mau hak lain, saya nak satu benda ya. Apa dia? Bagi syafaat kat saya pada hari akhirat. Allahu Akbar tuan-tuan. Dia duk khidmat duk angkut ayak. Dia duk khidmat tuan-tuan, dia duk angkut kayu api tak rumah Nabi. Dia duk khidmat kat rumah Nabi tuan-tuan, duk sapu-sapu luar rumah Nabi apa semua. Tuan-tuan, dia duk iring Nabi ni, dia kata saya nak satu ya. Apa dia? Kalau saya mati, saya nak syafaat Nabi pada hari akhirat. Allahu Akbar. Ikhlasnya para sahabat jaga Nabi. Nabi kata kat dia, boleh tak tolong aku? Aku tolong kamu, kamu tolong aku. Tolong lagu mana ya Rasulullah? Tolong perbanyakkan sujud kamu kepada Allah. Aku tolong kamu dengan syafaat aku. Oh, tuan-tuan, Nabi suruh amal. Sebab apa? Nabi nak ajak jangan duk bergantung sangat dengan syafaat ni. Ha kan? Jangan duk bergantung. Ha, aku khidmat dengan Nabi pakai syurga dah. Kita tuan-tuan lagu tu ah, tuan-tuan. Aku ni mengaji musyad takkan tak masuk syurga. Aku ngaji pondok takkan tak masuk syurga. Aku ni anak tok guru takkan tak masuk syurga. Dak, Nabi kata, walaupun khidmat dengan Nabi, walaupun duduk dengan Nabi, Nabi kata tolong aku. Dengan tolong perbanyakkan sujudmu, aku tolong kamu dengan syafaat aku. Banyak sujud tu apa dia tuan-tuan? Banyak sembahyang sunat lah. Tuan-tuan, bila kita main masjid, ambil wuduk. Masuk dalam masjid, solat tahiyatul masjid 2 rakaat. Lepas tu tuan-tuan masuk untuk bila azan. Jangan duduk saja. Mangkit solat apa tuan-tuan? Qabliyah. Sudah-sudah semayang tuan-tuan, tu imam baca doa. Jangan terus balik. Solat sunat ba'diyah. Buat hak ni pun cukup dah tuan-tuan. Ni kita kadang-kadang Allahu Akbar. Kalau tu imam duduk semayang, kita belah lemah balik-balik. Bukan buat apa-apa pun. Balik-balik singgah kedai mamak. Kena roti canai. Tak sampai mah, Tok Imam balik tidur, kita tak balik lagi. Tengok gusti pula, tuan-tuan. Semayang tak, tuan-tuan? Cuba kita amalkan semayang, sunat, 2 rakaat, ba'diyah. Kalau boleh, tambah 3 rakaat lagi, tuan-tuan, witir. Witir ni boleh buat sebelum tidur. Nabi SAW, dia buat sebelum pun ada, dan masa bangkit pagi, tutup semayang sunat malam pun ada. Kita ni, tuan-tuan, jenis balok liat ni, kalau buat pakai nak harap pagi payah. Tak tahu kalau tuan-tuan jenis warak soleh ni. Saya duk tengok bulan Ramadan ni, Allahu Akbar. Ada ramai orang tua-tua bila habis sembahyang tarawih tu tuan-tuan, dia mungkin masa sembahyang witir tinggal apa orang. Sini tak tahu, sini ramai sembahyang witir. Pasal apa tuan-tuan? Sebab dia duk faham tarawih ya. Witir tak masuk. Sebab tu orang tak panggil terawih, orang sebut qiyam. Bila sebut qiyam, pakej terawih dengan witir, baru nama qiyam. Oh, ramai duk bangkit. Saya duk tegur tu lah. Saya kata, tuan-tuan, hak tuan-tuan ni saya faham lah. Wali Allah, jenis warak solid, nak tutup qiyam mulai, saya faham. Bila tuan-tuan bangkit, budak-budak muda, tak orang bangkit boleh, takkan saya tak boleh. Budak-budak ni jenis codong, dia follow ya. Ha kan, Tok Wan memang tutup qiyam bulan. Baik tuan-tuan sama-sama tu suami makin. Kita buat sama-sama, lepas tu balik selesai dah witir kita. Makin pagi esok buat lagi tuan-tuan, kita nak qiyam bulan boleh kan tuan-tuan? Perbanyakkan. Tuan-tuan kita buat solat duha. Perbanyakkan. Kita tak boleh solat macam Nabi, kita buatlah pelan-pelan. Tak boleh buat semua, jangan tinggal semua. Nabi tuan-tuan solat tak banyak, 8 rakaat je. 8 rakaat aja, tuan-tuan. Ui, sikit saya boleh. Rakaat pertama Nabi baca suratul Baqarah. Tuan-tuan, suratul Baqarah. Allahu Akbar. Rakaat kedua Nabi baca surah apa tuan-tuan? Ali Imran. Bagi salam. Tuan-tuan boleh buat? Taubat tak boleh buat. Saya tak nak buat. Tok Imam biasalah tuan-tuan ni, kita kira kita ni tuan-tuan. Tak pernah buat. Kita paling-paling pun surah Baqarah, surah apa? Surah lembu. Kita baca kemas lagi, kita baca surah gajah. Suratul fil. Oh boy tuan-tuan. Kita ni tuan-tuan. Tak boleh baca terah Nabi pun tuan-tuan. Kita bacalah 3 ayat pun jadilah. Tapi buat-buat. Terus.
Nabi kata khairul a'mal adwamuha wa in qalla. Sebaik-baik amalan yang berterusan walaupun sikit. Baca Quran tak banyak ah pak cik, tiap pagi baca satu muka ayat tapi tak nak tinggal. Pak cik maki awal pagi-pagi solat solat with solat apa tahajud 2 rakaat aja tapi tak nak tinggal buat. Sebaik-baik amal. Jangan pula pulun sampai pulun-pulun-pulun minggu depan tak buatlah. Kan? Tuan-tuan, Nabi tak tolong. Nombor 3 tuan-tuan. Ha, nombor 3 nak dapat syafaat Nabi ni. Nabi pesan kat kita siapa-siapa yang selalu sebut Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah ni kan tuan-tuan. Atihil wasilah ni. Bila kita tok bilai bang tadi tuan-tuan ada satu peluang besar. Tok bilai bang kita nak kena respon. Kena sambut tok bilai kata Allahu akbar, Allahu akbar, kita pun kata pelan-pelan. Allahu akbar, Allahu akbar. Jangan sembang. Ni ada setengah-setengah makcik-makcik ah, pakcik-pakcik korang makcik-makcik ni. Tok bilai duk azan tu dia buat tak tahu. Ha timur malah ramai dak. Oh dia duk sebut timur mai ke dak. Tok bilai kata syahadu an la ilaha illallah. Hampir kena riak rumah timah tadi pula. Aku pi tadi laut tak cukup. Tu cerita tengah azan laut tak cukup. Mengumpat pula kawan tu. Orang buat kena riak, dia buat kena riak. Orang laut banyak, dia laut sikit. Kedekut mampus. Astagfirullahaladzim. Tengah duduk azan, dia boleh mengumpat teruknya. Astagfirullahaladzim. Macik-macik biasa dah sembang waktu azan. Tak biasa. Tak biasa no. Patut pelik dengar. Tak biasa. Oh, hari itu saya pergi ceramah itu. Bini saya kata, sini abang tak tahu. Bila abang berhenti, kita bagi laluan kata bilai. Mengaum dia tu bunyi sembang. Oh, cakap Jawa pula tu. Kepala yang semua kan. Dia kata, Allahu Akbar bang. Maknanya bulan depan saya kena pergi tegur majlis tu kan. Dia bagi laporan masuk-masuk kereta. Kita kuliah break. Orang perempuan ni duduk belakang. Kita mana tahu lepas duduk sembang kan. Kita duduk dengar jawab azan tu tuan-tuan. Lepas tutup, maka kita pun selawat kepada Nabi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah was-salatil qa'imah ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilata wasyarafa wad darajatil 'aliyatir rafi'ah wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'ata innaka la tukhliful mi'ad. Dalam hadis riwayat Imam Muslim, Nabi kata siapa yang jawab doa ini, siapa-siapa yang jawab seperti mana Bilal cakap dan jawab doa ini dengan minta wasilah untuk aku, aku akan bagi syafaat. Wajabat lahu syafaati. Wajabat aku akan tolong dia akhirat. Sebab benda ni bukan senang nak buat tuan-tuan. Kita pun duk kali. Kan tuan-tuan? Ada satu amalan. Dia tak ada lah hadis tapi ulama semua buat. Bila asyhadu an la ilaha illallah, ulama akan tiup dekatnya. Dekat ibu jari, kan? Dia baca marhaban bi habibi wa qurratu aini li Muhammad, dia sapu. Dia baca ayat Quran. Tuan-tuan, fakashafna anka ghita'aka fa basaruka al yawma hadid, dia tiup, dia sapu. Kawan saya accident, dia tu imam. Bila aksiden tuan-tuan, mata dia tak nampak sebelah kabut. Dia tu imam aksiden, bawa mutu kan. Ni. Dia kata dia doa amal tu, alhamdulillah lah nampak balik. Saya pun tuan-tuan, bila kita ni, dia tua ni, dia adalah rukun tua mata kabut. Rukun tua. Kan? Tapi saya tak boleh pakai cermin mata. Saya tak puas tengok kan. Bila nak baca tuan-tuan, kalau lama-lama dia akan nampak dia kuih-kuih halwi kan. Ha, saya antara amalan bila saya buat tu saya rasa pada diri saya lah. Bila saya tengok dia kuih elok. Dia kuih elok kan tuan-tuan. Kalau kita dah buat, kita dah minta dengan Allah lah tuan-tuan. Supaya Allah Ta'ala bagi kepada kita mata terang. Terang mata kita nak baca Quran, nak baca kitab tuan-tuan. Allah kitab-kitab lama-lama tuan-tuan nak baca pun tak nampak halwi. Haluh tuan-tuan, ada dua amalan yang kita nak bagi nampak mata ni insya-Allah. Satu hak tu lah. Yang kedua kita pi kedai minta carrot O. Suam. Carrot O, jangan carrot susu. Minta carrot O tuan-tuan. Insya-Allah dia ada carotina.
yang boleh membantu kita duk silau-silau kurang-kurang buat kereta tu nampak elok lah kan. Tengah tua-tua ni silau kan, tuan-tuan bawa kereta, insyaAllah dimudahkan. Tapi kawan saya tu dia tahu, ustaz betul lah ustaz, saya buat macam tu, alhamdulillah lah mata nampak elok balik sikit lah ha, kan. Alhamdulillah semua keberkatan tuan-tuan. Doa tuan-tuan. Baik, ada satu lagi amalan ni tuan-tuan nak dapat syafaat Nabi ni. Nabi kata tuan-tuan, man sabara ala la'wa'il Madinah, siapa yang sabar di atas tuan-tuan cuaca, di atas susah, kering, siuk tuan-tuan, payahnya Madinah, wajabat lahu syafa'ati. Allahu akbar. Ada satu hadis lain Nabi kata dia tanggung derita dalam dia mati. Ha, ni ada satu hadis kata mati, ada satu hadis lagi kata tak mati. Jadi ulama tanggung dua-dua kan. Siapa hak boleh pi di Madinah demam mati, confirm aku bagi syafaat. Marin kawan saya hantar jemaah dia meninggal. Depa pakai usung tuan-tuan daripada masjid tu nak pi Baqi' tu. Allah. Ustaz ni bawa orang main ambil tu jemaah. Betul lah jemaah ni pi mati sana. Kita tak mau pi Mekah pasal takut mati. Tak maulah makcik takut mati, nak mati di rumah. Mati di langgar ni tak ada kelebihan. Apatah lagi betul-betul mati di langgar-langgar, itu lagi tak betul. Sampai kemik tak ada kelebihan, tak ada kan. Makcik mati mana? Makcik mati di langgar. Lepas tu sebab mati di langgar juga tuan-tuan. Allahu akbar. Dia tak ada kelebihan. Tapi kalau mati di Madinah Al-Munawwarah, dia demam, lepas tu mati. Allahu akbar. Nabi kata aku tolong dia. Aku akan bagi syafaat untuk dia. Ni tuan-tuan hadis sahih. Sahih Muslim. Ada Nabi sebut tuan-tuan. Sebab kita biasa musim sejuk ni kita pergi Madinah demam. Saya tuan-tuan, lama bila saya pi dulu, masa budak-budak dulu, masa universiti, tak demam. Cedah kita muda, tuan-tuan. Saya pi pula tu, tuan-tuan, tahun 2007 pi buat haji. 2007 tu, tuan-tuan, dia mula demam lah. Dia mula demam lah. Saya bawa jemaah kali pertama dalam 5-6 tahun lepas ni. Saya sampai Madinah. Sebab saya duk penat bawa jemaah pi Turki dulu. Jalan Turki tu dah demam. Sampai Madinah tu sejuk juga. Oh demam tuan-tuan. Allahu Akbar. Baru terasa hak Nabi kata ni, siapa sabar mati pun reda. Bagaimana? Demam. Tapi alhamdulillah lah pulih balik pi Mekah. Demam balik tuan-tuan. Demam kita Melayu tak tahan sejuk. Orang tanya ustaz tak mau jadi YB lah. Tak mau, saya Melayu tak tahan sejuk. Takut saya pentuang pi parlimen pula. Tunggu, kalau saya ni parlimen saya suruh tutup ekon berhabis, saya pergi saja tuan-tuan. Kita jenis tuan-tuan tak tahan sejuk. Allahu akbar. Tuan-tuan muslimin dan muslim, siapa sabar pi Madinah ni, Nabi kata aku akan tolong dia. Lepas tu ibu-ibu kena simpan duit lah pi Madinah. Nak mati pun kita redha. Ada sahabat-sahabat yang mati sana tengok. Ustaz apa Nur Azli Musa hak janggut banyak, hak panggil ustaz Taliban, pi Madinah mati. Allah pilih tuan-tuan hak nak mati sana, bukan barang orang. Bukan sebarang orang tuan-tuan. Tapi dua tahun lepas ada satu orang siap, satu siap surah di Ulu Langat, mati tengah sujud di Raudhah. Dia ni semua ustaz api kuliah situ tu semua kenal dia. Orang pertama sampai, dia akan serve semua ustaz. Lepas habis selesai ni jamuan, dia duduk mok. Ya kan? Belum balik. Semua orang tahu dia baik sangat. Adalah satu ustaz ni ajak dia pergi Mekah sponsor. Sponsor pergi Mekah, tuan-tuan. Dia pergi Madinah tu, Allahu Akbar. Dia boleh masuk Raudhah, dia sujud. Sujud. Orang pegang-pegang, tak ada lah. Teriak tuan-tuan Arab keliling tu. Ya Allah, kami duduk minta lah nak mati. Dah lah mati di Raudhah. Mati sujud pula. Allahu Akbar tuan-tuan. Orang pilihan, orang ikhlas. Hati dia ikhlas, sungguh ibadat kepada Allah. Semua orang ada can tuan-tuan. Syaratnya hati. Hati kita kena betul. Nak pergi Mekah Madinah ni bukan pasal tak ada tempat lain dah nak pergi. Ustaz saya pergi ya. Cemuih dah nak pergi. Astagfirullahalazim. Allahu Akbar. Ada orang. Dia ada, ustaz ada tempat lain tak? Hak yang seronok-seronok di Mekah ni. Mekah ni tak ada tempat seronok, melainkan seronok ibadat. Hotel apa sama ya tuan-tuan? Hotel ni tempat kita balik lena,
Lepas tu mandi, kecing berak, tukar baju, turun balik. Tu ya tuan-tuan. Lepas tu tuan-tuan tu saduk kalut sangatlah. Hotel berapa bintang. Ni kalau saya dia kata takat 2 bintang, tak mau. Amboi, berapa bintang pun tak boleh tidur. Lena siapa tu letih. Kalau tuan-tuan duk tawah kerak ni balik-balik, tak bintang pun lena. Sungguh saya, saya lena hotel. Tak burung mempati pun hotel. Belah Miss Palah kami duduk dulu mula-mula tu. Allah, lift pun bunyi pelik-pelik lift tu pun. Tapi tuan-tuan, kita penat kan bila dia ulang alik ni balik-balik malam, tak pernah, tak lena. Depa duk kata tuan-tuan, wabak penyakit yang kena dekat pasal gudang tu pasal tik burung mempati, muhur suruh tuan-tuan. Burung mempati berak tak jadi lagu tu tuan-tuan. Burung mempati dia berak tuan-tuan, bangunan tu kita tengok tiap-tiap, kita duk tingkat ni, penuh tik burung mempati tuan ni. Tak ada mati pun pasal tik burung mempati. Ada satu sekolah pensan dekat pasal gudang depa kata pasal terhidu taik burung mempati. Sekolah saya tu tuan-tuan, rumah pengetua penuh taik burung mempati, tak mati pun pengetua kami. Allahuakbar tuan-tuan. Burung mempati banyak tuan-tuan. Tapi nak cerita hotel tu, saya tuan-tuan bila hotel jelah lagu tu, kita tengok tilam tadi kita tidur bawah. Tidur atas kapet ni kan. Ambil tutak tidur atas kapet bawah. Lena sampah. Penat tuan-tuan. Ni kalau kita tuan-tuan nak pi nak belagak di hotel memanglah tak syok. Kita pi tu tujuan utama tawaf sa'i. Tujuan utama nak pi sembahyang jemaah tuan-tuan. Tujuan utama ni siapa-siapa pi duduk sana ibadat, fokus ikhlas, insya-Allah Nabi akan bagi syafaat. Baik tuan-tuan muslimin dan muslimat, kata Imam Qurtubi, selain daripada tu siapa lagi yang boleh bagi syafaat? Selain daripada Nabi siapa dia? Kata Imam, ini Imam Qurtubi dalam tafsir dia. Dia kata yang kedua yang akan bagi yang akan bagi syafaat kepada kita para ulama dan solihin. Akhirat besok tuan-tuan, orang soleh-soleh ulama-ulama ni akan diberi keizinan suruh cari. Allahu akbar, kata dia. Dalam hadis Al-Imam Al-Baihaqi. Hadis ni taklah kuat, tak power. Tapi ulama ambil juga lah. Hadis riwayat Imam Baihaqi, Nabi SAW sebut. Nabi kata, ni saya terjemuh tuan-tuan. Kata Nabi SAW, tidaklah satu orang akan memberikan syafaat lebih banyak daripada syafaat Nabi kamu ni, aku ni. Aku bagi syafaat banyaklah, kata Nabi. Tapi selepas daripada syafaat aku ni, yang kedua akan bagi syafaat para malaikat. Malaikat akan bagi syafaat. Tuan-tuan, sebab tu kita tuan-tuan muslimin dan muslimat kena duduk dengan malaikat kerap. Ni macam tuan-tuan duduk malaikat ilmu ni, malaikat cukup kenal tuan-tuan ni. Innal malaikata la tad'u ajni'ataha li talibil ilmi ridan bima yasna. Sesungguhnya akan ada malaikat-malaikat yang diutuskan oleh Allah, dia mai hampak sayap dia. Dia bentang sayap dia, naung kita yang duduk dalam majlis ilmu ni. Allahu akbar. Malaikat doa, ya Allah ampunkan tok guru dan ampunkan anak murid dia. Tu syafaat malaikat tuan-tuan. Batu kita kena bagi malaikat kenal. Tapi ada juga orang Melayu pelik doa dia. Saya tak mau minta simpang malaikat 44. Saya tak faham. Tok Imam dah dengar tak? Ada orang sebut itu. Saya pun tak faham. Sampai kelar saya nak tanya pun, kita ustaz mana boleh tanya orang, takut nampak kita bodoh. Ha kan, tuan-tuan. Dia main minta simpang malaikat 44 ni apa benda kan. Tak tahulah tuan-tuan. Apa makna saya pun tak tahu. Kalau dia tak mau malaikat tolong dia teruk. Kita tuan-tuan kena duduk dalam majlis yang malaikat banyak. Malaikat banyak di masjid, malaikat banyak duduk dalam perang fi sabilillah. Malaikat suka orang wangi-wangi, tuan-tuan. Kita nak main masjid, ambil lah minyak wangi sapu, jangan duk spray shelter. Allahu akbar. Makcik-makcik jangan wangi sangat. Satgi malaikat tak main, tengok hantu kubur duk ikut balik. Ah ha, tak mau. Orang perempuan dia tak boleh, dia kena wangi sikit lah. Bagi tak usuk ketiak sudah, orang laki-laki kena wangi. Wangi tuan-tuan. Orang perempuan nak wangi balik rumah satgi, spray dalam bilik tu, malaikat suka bau yang wangi dalam rumah. Kan saya pi Taif, antara benda yang saya beli tiap-tiap tahun tu hak yang apa nama minyak ni, apa ayak, ayak wangi dia, apa ayak wangi daripada
bunga ros. Ha, bunga ros. Kita spray bilik tuan-tuan, lena sedap tuan-tuan, sungguh. Kita lena tak ada mimpi yang pelik-pelik, kita tidur sedap, makit bagi sup pukul 5 jaga-jaga sedap je badan kan. Dia dia panggil apa tuan-tuan? Ada dia panggil ni hak yang bau-bau wangi ni, kita panggil apa? Aura agama dia panggil kan. Ha, tuan-tuan spray ni, ni nak tidur Allahuakbar, laki tu pening. Dia lomok minyak gamat. Dia lomok minyak tu, minyak ni. Allahuakbar. Sagi laki pula masuk, minyak gut-gut pula dia buh. Allahuakbar. Cucu keluar muntah, tuan-tuan. Allahuakbar. Tua dah ustaz, nanti ustaz tua pun macam tu lah kan. Saya tuan-tuan dah 3 hari ni duk sakit kaki. Duk sakit kaki saya. Dulu saya main bola jatuh. Lama tuan-tuan sakit balik. Sakit balik. Petua orang tua-tua tuan-tuan kena main. Hari ni tak masuk. Tak masuk. Sakit kan? Bungkus kaki. Saya balik-balik main ni sakit. Duk tekan kelas apa sakit. Kaki saya ni dia terseluh kan. Saya duk main bola dulu. Duk jelatih sekolah. Main dengan budak-budak jatuh. Lama dah tuan-tuan. Bila jatuh ni dia main sakit balik. Sakit. Petua orang tua-tua. Ambil tuan-tuan halia. Halia. Halia tu kita tumbuk. Campur dengan bawang putih 4 ulas. Tumbuk. Bila tumbuk tu tuan-tuan ambil pitbuh tuan-tuan. Ambil plastik balut. Tak ada busuk eh. Dia berdenyut, dia panas-panas berdenyut sepanjang malam tu, makin pagi esok lega. Alhamdulillah. Try eh. Siapa sakit lutut kan? Sakit lutut buh eh. Ha kan. Dia bawang putih campur dengan halia, dia tak apalah. Main dengan minyak but-but, minyak gamat ni, minyak cak kapok, pening lelaki kan. Allahuakbar. Try eh tuan-tuan kan. Saya suruh orang perempuan saya pi tumbuk. Tumbuk apa abang? Ni tumbuk ni. Buat kita suruh buat kan. Ha, tuan-tuan. Betul orang tua-tua kita ni bagu ubat tak ada keliling. Mudah murah yang tumbuk kan. Ha, boleh pakai 2-3 hari lagi. Duk rasa panas boleh pakai. Kalau tuan-tuan nak sapu minyak. Ambil tumbuk-tumbuk bawang tu. Campur dengan tu bubur dalam minyak. Bubur dalam minyak zaitun. Bubur dalam minyak zaitun tu bubur dalam botol yang tutup. Sagi sapu. Tapi dia tak bolehlah power macam kita bubuh tu kan. Ha, kita sapu minyak tu dia ada lah panas sikit-sikit kan. Oh, tak serupa. Tuan-tuan muslimin dan muslimat. Tahu nak tuan-tuan nak perhabis cerita ni. Syafaat malaikat. Malaikat suka yang wangi-wangi. Malaikat dia tak suka masuk dalam rumah yang ada gambar. Yang ada patung. Dan orang telanjang. Tambah-tambah pok yang tatu duk tayang pungkok ni lagi. Malaikat tak main. Setan penuh tuan-tuan. Ibu-ibu kalau ada anak-anak patung dalam rumah, anak cucu kita main boleh. Tapi jangan bubuh di mari-mari ni, jangan. Malaikat rahmat tak masuk. Setan suka main di kepala-kepala patung ni. Habis tu nak buat apa? Bol lantung tak apa. Esok anak kita main. Ha, kan? Jangan duk pergi beli ni lah. Mereka duk kutip patung-patung kecil tu, dia bubuh dalam almari. Itu tak boleh. Kan? Itu tak boleh. Sebab apa? Setan penuh, malaikat rahmat tak masuk. Malaikat maut masuk, dia tak kira buh patung besar mana pun. Oleh itu senang ustaz, tak mati-mati orang ada patung besar, tokong besar dah mati serupa kan. Malaikat maut dia tak kira, tapi ni cerita malaikat rahmat. Sebab tu tuan-tuan muslimin dan muslimat ya. Baik, jadi tuan-tuan nombor 2 ya tuan-tuan, yang disebut dalam hadis tadi, Nabi kata apa? Nombor 2 malaikat. Kemudian yang ketiga, kata Nabi SAW, orang yang mati syahid. Orang yang mati syahid, kata Nabi, ramai yang mereka boleh bagi syafaat. Ni juga hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi. Kalau ada anak cucu kita mati syahid piduk perang, ni macam askar-askar kita ni tuan-tuan, mereka duk perang lawan komunis lah tuan-tuan, mati syahid lah tuan-tuan. Mereka gaji kapsak mana berperang lawan komunis, komunis kerat habis tuan-tuan. Dia serang dulu di Gubir, tuan-tuan ingat lah Cimping ni tuan-tuan. Cimping ni, dengan geng-geng Cimping ni, dia ni bukan perang sangat. Dia masa dia duduk di sini, dia suruh askar dia bunuh orang kampung, bunuh orang Islam. Ganah, tuan-tuan, pengganah komunis ni. Lepas tu Cimping ni, tuan-tuan, lepas perjanjian tu, dia lari balik China. Dia pergi kat China, lepas tu dia main sign perjanjian, dia duduk di Siam. Dia doa Allah, orang bunuh orang. Tuan-tuan yang kata Cimping ni. Dia doa Allah, nuara ni. Dia tak pergi bunuh orang. Tapi dia suruh anak cucu dia. Dia suruh tentera-tentera dia. Antara yang mati-mati ni, askar-askar kita ni lah.
Bertuahlah siapa yang ada askar yang mati mempertahankan negara dulu. Dalam peperangan tuan-tuan, pada masa law ni, askar yang mempertahankan negara, mereka mati berjuang untuk mempertahankan negara dan agama syahid. Tuan-tuan kan? Habis law kita nak pergi perang tak? Kita tunggu tuan-tuan. Bila kita sampai panggilan untuk mempertahankan agama dan negara, masa tu kita bangkit lah kan tuan-tuan. Masa tu negara kita kena serang tuan-tuan, takkan dah duduk dia. Komunis duduk kuih banyak, contohnya duduk kuih banyak, lepas mereka nak lancarkan gerakan konfrontasi, nak rempah kuasa daripada yang di-Pertua Agong. Contoh, masa tu kita nak duduk saja ke? Tak boleh tuan-tuan. Tuan-tuan muslimin dan muslimin, kita bergabung dengan askar-askar kita, polis-polis kita, pertahankan negara kita yang kita sayang ini. Tuan-tuan, mana-mana orang mati syahid mempertahankan agama, insya-Allah dia akan mampu membela mak bapak dan adik-beradik dia. Dia tolong, lepas dia masuk syurga tu dia doa, ya Allah, mak saya tak lepas lagi, pak saya tak lepas lagi, ya Allah, pak saya pun Islam, lepas. Itu satu, tuan-tuan. Dan ada satu hadis yang lain yang diriwayatkan oleh Hakim dan juga Baihaqi. Nabi kata akan masuk syurga dengan syafaat seorang dari kalangan umat aku, ramai macam Bani Tamim. Ramai Bani Tamim tu ada berapa ratus orang, dia akan tarik berapa ratus orang ni masuk dalam syurga. Allahu Akbar. Sahabat kata, syafaat engkau ke ya Rasulullah? Tak, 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 ni bukan aku, ni syafaat daripada sebahagian umat aku. Ini tuan-tuan, Allahu Akbar. Kata Nabi SAW, diriwayatkan Imam Baihaqi, tapi hadis dia tak power lah ni. Imam Baihaqi ni tuan-tuan, dia campur aduk hadis dia. Dia saring hadis dia tak macam syarat Sahih Bukhari dan Muslim. Dia kata yuqalu. Ha tuan-tuan, dikatakan pada satu orang ni di dalam syurga besok, wahai fulan, ya fulan, qum wa syafi', wahai fulan, bangun dan bagilah syafaat. Bagilah syafaat kepada kabilah kamu, kepada anggota keluarga kamu. Satu orang ke, dua orang ke, bergantung kepada kadar yang diizinkan oleh Allah. Allahu Akbar tuan-tuan. Itu antara yang boleh bagi syafaat. Dalam hadis disebut, apa nama tuan-tuan, mokpok yang anak dia mati daripada baby, tuan-tuan, tak sempat balik, dia redha, dia sabar, anak ni akan bagi syafaat untuk mak dia. Tuan-tuan, ada satu benda yang Imam Nawawi cerita. Imam Nawawi kata antara yang bakal memberi syafaat juga ialah orang beriman, orang-orang soleh-soleh, orang beriman yang mampu memberikan syafaat pada saudaranya, yang saudaranya itu sepatutnya masuk ke dalam neraka. Tapi orang-orang tadi ni, sebab dia orang beriman, dia orang soleh, maka Allah makbulkan permintaan mereka, maka orang ini akan terselamat dengan berkat doa daripada saudara-saudara mereka yang soleh-soleh ni tuan-tuan. Baik, ada satu hadis yang Nabi SAW cerita antara benda yang kita boleh tolong adik-adik kita masa kita hidup ni. Apa dia? Iaitu apabila ada orang mati, tuan-tuan, ada orang mati. Bila ada orang mati, tuan-tuan, kita pakat pergi sembahyang jenazah dia. Ni hadis Sahih Muslim. Nabi kata, apabila satu orang mati, orang Muslim mati, kemudian yang mai sembahyang jenazah dia 40 orang Muslim yang beriman, yang ikhlas solat jenazah dia, maka pasti Allah terima dan Allah akan mengkabulkan permintaan syafaat mereka kepada orang tadi. Tuan-tuan, tu imam selalu baca doa lah lepas mayang jenazah ni. Tuan-tuan, pasal dia baca apa? Tak tahu ustaz, itu doa tu imam, kami amin saja. Tu imam mana pun semua akan baca doa ni. Allahumma anta rabbah, ya Allah, kau lah Tuhan dia. Wa anta khalaqtah, engkau lah pencipta dia. Anta hadaitahu lil Islam, kau lah yang bagi hidayah sampai dia masuk Islam. Wa anta qabadta ruha, kau lah yang cabut nyawa dia. Jina wa anta a'lamu bisirriyatihi wa alaniyati, kau lah yang maha mengetahui rahsia dia, terang-terang dia, kau tahu semua belakang. Jina raghibina syafa'atallah, kami mai ni sama-sama kami duk harap nak tolong dia.
Raghibina makna kami duk harap sangat ni. Syafa'atlah nak bagi pertolongan, syafa'at kat dia. Maka ya Allah, faghfir lana, ampunkan kami, ampunkan dia juga ya Allah. Faghfir lana walah, ampunkan kami dan ampunkan dia ya Allah. Kata imam nak baca wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, dan juga kepada adik-beradik kami, sanak saudara kami yang telah mendahului kami yang mati dalam iman, ampunkan juga ya Allah. InsyaAllah kalau 40 orang. Tuan-tuan malam ni ada 40 orang ni. Bila 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 lebih ni tuan-tuan kan. Mayang jenazah banyak ni kan lebih. Ada satu trend di Kedah ni tuan-tuan yang tak berapa elok. Kita tuan-tuan bila mati adik-beradik, kita duk cari pemain import. Kan tuan-tuan? Sepatutnya masa mati ni siapa nak sembahyang jenazah? Imam, anak. Siapa nak sembahyang jenazah? Adik-beradik, kawan-kawan, jiran-jiran ni kampung kita. Kita dah, oh kalau ni kata ni, kita pergi cari tak 100 orang sembahyang jenazah. Cari tahu lah, penuh ni 10 orang, penuh ni 10 orang. Bagi pula limit tu, 10 orang tau, jangan main lebih, sampul dia 100 orang. Allahu Akbar, sungguh tuan-tuan, saya pernah satu hari pergi sembahyang jenazah, kena adik-beradik. Saya sembahyang jenazah tu tuan-tuan, jadi cucu dia lah jadi imam. Saya duduk belakang, saya baca doa. Saya cucu menakan, dia cucu. Cucu dia tu imam, baca doa. Sudah tu kita angkat jenazah ni tuan-tuan, pergilah kubur. Dah bawa turun tu, dah selesai. Saya pun basuh-basuh tangan apa semua ni. Tengok ada satu jenazah lain main pula belakang kan. Saya pun apa ambil wuduk balik ah, nak naik balik. Jadi adik-beradik ada ala pak menakan apa pun pegang ustaz. Ustaz tak usah duk naik. Pasal apa pula nak naik sembahyang jenazah? Ustaz tak dengar dulu. Tak dengar. Tu dia kata depa duk marah pasal apa orang lebih sampai ada 100 orang ni orang ramai nak bagi ngamak. La ilaha illallah tuan-tuan. Patutnya lagi lebih lagi seronok. Dia duk marah dia kata ni tak cukup kita panggil ni mai mana? Orang yang mai sembahyang jenazah tadi adik beradik saya ni depa tak balik. Duk tunggu situ bila ada jenazah depa nak naiklah balik tuan-tuan. Tapi sebab orang situ dia dalam minda dia set satu orang satu sampul, satu orang satu sampul. Dia tak fikir satu orang satu doa. Allah nak sedekah bagilah yang mana nak bagi, tak mau bagi sudah habaq dah, siapa ikhlas angkat tangan. Umur tuan-tuan contoh ya kan. Allahu akbar, sungguh tuan-tuan kalau boleh kita ni tuan-tuan mai sembahyang tak ada sampai kan bagus. Mai sembahyang ni tuan-tuan adik-adik kita orang Kedah ni tuan-tuan suka pergi mengunjung pagi-pagi penuh berdedam. Oi, beribu mai mengunjung sembahyang lagi tak ada lebat adik-beradik dia tak sembahyang. Saya di Selangor tu tuan-tuan, mereka duduk semayang di, kalau di belah-belah Tanjung Karang ni, mereka semayang di rumah. Kalau saya ni, saya panggil. Mana anak cucu dia? Ni, ada. Habis ambil wuduk semua. Habis ambil wuduk. Main semua. Mereka duduk tunggu di luar ni. Tunggu kita semayang. Amboi. Anak cucu masuk. Ada macam-macam anak cucu ni tuan-tuan. Hak seluak jing, koyak pala lutut pun ada. Habis tampung. Kan? Ambil lah selotip ke apa-apa kan tuan-tuan. Tampung. Berhenti lah semayang. Tak tahu amat kita ajak. Mayang jenazah kan tuan-tuan. Ajak. Kan payah sangat solat jenazah ni tuan-tuan. Tak ada bacaan payah-payah. Fatihah semua orang boleh baca. Selawat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ni semua orang tahu. Wa ala sayyidina Muhammad salli ta'ala sayyidina Ibrahim. Semua orang boleh buat. Doa sah. Allahumma fil lahu. Dah sudah cukup lah. Allahumma fil lahu, Allahumma fil lahu, Allahumma fil lahu. Dah sudah, tak ada baca lagi lah. Selesai lah tuan-tuan. Lepas tu hak keempat, hak keempat tak ingat. Dah duduk diam sudah. Duduk diam lah. Bagi salam, dah selesai. Doa tu imam baca. Kan tuan-tuan? Kan payah hangat kita ya, nak jadikan benda tu payah. Oh dia tak lebay lah ustaz. Doa orang daripada hati ni tak mesti dia lebay. Dia tak sebab, seluruh jin pun boleh kalau dia ikhlas. Tok nakal dia mati, tak ikhlas kan tuan-tuan? Kawan baik dia mati. Saya pernah tengok satu orang kerja kilang mati. Kawan-kawan dia teriak ni. Tuan-tuan teresok-esok ni. Bawa jenazah ni. Kawan baik mati tuan-tuan. Duk kerja elok-elok mati. Teriak ni tuan-tuan. Bukan dia beradik. Kawan. Allahu Akbar. Doa dia Allah tak makbul kan tuan-tuan. Kawan mati.
Ya Allah ampunkan dosa kawan kami. Oh, teriak tuan-tuan. Kita ni imam tak boleh teriak tak ada. Ikhlasnya tuan-tuan. Baik, jadi tuan-tuan itulah antara. Ya tuan-tuan. Lagi hak terakhir saya nak cerita, syafaat Nabi kata, carilah syafaat Quran. Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi. Bacalah Quran. Kerana Quran akan mai tolong hampa di hari akhirat, tuan-tuan. Satu-satu huruf yang kita baca akan dibarihkan menjadi peguam bela kita. Yaqulul Quran, Quran kata, ya Rabbi, wahai Tuhanku, mana'tuhu min naumi, aku yang cegah dia daripada tidur. Dia duk baca aku. Dia duk baca aku, ya Allah, fasyafi'ni fi. Bagilah peluang aku nak tolong dia. Quran, tuan-tuan. Semua orang ada Quran. Semua orang ada can berdampinglah dengan Quran. InsyaAllah, Quran akan jadi tuan-tuan peguam bela yang hebat membantu kita di hari akhirat. Jadi tuan-tuan, cukup sekadar tu yang dapat saya sampaikan pada malam ni dalam tazkirah panjang lebar pada malam, tajuk dia mencari syafaat tuan-tuan di mahsyar esok insya-Allah. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahi wa lakum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.